KL Alright, Special sekarang Force. kita bersama dengan pengarah KL Special Allahu Akbar. Force. Juga pelakon-pelakon Syamsul Yusof, Yeah. Syafiq Yusof, Yeah, dan Tania Hudson. Tania Hudson. Wah. Okey, tak Apa sabar khabar Tania? Wah. Oh, aku pun tak nak salah, Johan. Hey, hey. Okey, silakan Tania. Okey, Kau terus tak 8 nampak aku, Mac. Johan? Tak nampak aku terus, Tak nampak aku, Please lah, depan ni please. 8 Mac, very exciting. Yeah. Semua orang menunggu-nunggu untuk menonton KL Special Force. Yup. Katanya setanda dengan filem aksi Hollywood. Yes. Berapa, first of all, semua tanya, berapa kos filem? Yes. Okey, kos untuk filem ni termasuk promosi RM4 juta ringgit. Okay. 4 juta. Ya. Oh, sekarang selalu orang pakai 4 juta. Ni 4 juta. Banyak. 4 juta dan orang semua cakap pasal berapa kereta yang diletupkan. Okey, total kereta yang dihancurkan diletupkan 10 biji kereta. 10 biji. Wow. Tapi tu dia bukan pasal berapa biji kereta diletupkan, aksi berapa banyak. Apa? It's about the story. Apa story tu? Kita tak nak tahu story, kita nak tahu berapa banyak letup ni. Story dia sebab ini kali pertama saya buat filem yang serius. Sebelum ni Abang Fadil dulu saya buat komedi. Betul. So kali ni saya buat total serius. Action, banyak action memang yes, tapi dengan story yang penuh plot twist dan mesej yang orang cakap perlu dikupas. Yang saya nak sampaikan kepada orang ramai, kepada rakyat Malaysia. Itu yang Siapa adikku? Ha? Abang dia bangga ni lah. Untuk aksi-aksi untuk stunt yang ada dalam ni, saya tahu yang Roshamno dan juga pelakon lain juga Fatamin. membuat aksi secara sendiri tanpa memerlukan bantuan stuntman. Bukan semualah. Sebab kita ada tim yang buat action, yang buat pyro semua. Dia orang Malaysian team, tapi ada babak-babak yang saya perlukan nampak muka. Sebab cerita ni serius. So kalau tiba-tiba buat action tapi nampak belakang je, orang tahu. So nanti turn off. So kadang-kadang saya perlukan muka dan nasib baik pelakon tu semua bersemangat nak buat. Nak beri muka lah. Nak beri muka lah. Macam Tania sendiri ada tak aksi stunt yang you kena buat? Ada tapi tak adalah sebahaya macam lagi. Apa hal ni? Dia licin lah. Ada. You cakap ada je. Ai macam kata ada. Tak ada nyawa dah rasa. Bina dekat sana kan? Jangan. Johan, kau ni jemput kau nak cerita kau ke cerita filem ni? Kau cepatlah ni. Jangan jemput dia lah lain kali. Okey, lepas tu apa dia? Stand apa yang you buat? Stand apa yang you buat? Okay, biar Syafiq sambung. Biasalah dia. Datuk Rosham, kita tahu Datuk Rosham umur dia dah 51 tahun. Baik. Tapi ada satu stunt tu saya rasa yang paling bahaya daripada tingkat 8. Ayuh. So dia terjun pakai tali dah. kan, ke bawah dan 8 take. Wow. Kan? Yang Dia buat buat. tingkat 8. 8 take banyak kali take. Tapi dia tak kisah Dia nak buat yang terbaik nak bagi Samsul, kita nak Samsul dalam Watak cerita jahat. ni antagonis. Okey. Watak ni adakah Jadi? dipilih sendiri ataupun diberikan oleh Syafiq? Itulah dia. Kan? Itu memang saya selalu dapat soalan lah kan. Sebenarnya saya tak pernah, kami lah di Disco Production tak pernah merancang pun. Okay, next film ni abang ambil karakter ni kan. No, saya pun surprise. Syafiq tiba-tiba one day call saya. Cakap bang, Syafiq nak abang bawa watak antagonis dalam filem KL Special Force. Saya macam surprise betul kan? So sampai ni sebenarnya saya tak percaya. Tak plan lah. So tapi saya believe kita professional, which is Syafiq dia percayalah dengan talent dan performance saya before this. Betul dia. Cerita ni kau jahat. Ya. Cerita KL Gangster pun kau jahat. Jahat juga. Macam mana kau bawa kedua-dua jahat ni? Apa beza KL Gangster dengan jahat yang ini? Okey, kali ni Don't tepukkan soalan kau kan. Okey, perbezaan yelah, typical lah kau cakap. Okey, ni lain daripada yang lain ni semua. Saya rasa daripada trailer dia dah boleh nampak kan. Kelainannya di mana biasanya kalau kita tengok villain ni mesti membawakan karakter yang dari segi physically dia mesti ada mungkin dengan tattoo ke kan. Tapi kali ni for the first time saya nak bawakan watak karakter yang clean, yang subtle, dan saya pun banyak ambil ilham, belajar daripada villain-villain yang the greatest villain of all time lah, macam Joker, Godfather semua kan. Villain yang berideologi. Ada ideologi, ada motivation yang kuat, dan villain yang ada falsafah itu sendiri. Dan saya percaya Syafiq dapatkan idea ni daripada apa yang berlaku before this kan. Sebab ada perempuan memang yang
untuk kaya, tapi ada yang cuba untuk mengubah the system, kan? Cuba untuk kepuasan lah. Yes, untuk mendoktrin, macam dia tak setuju dengan sistem yang ada pada hari ini. So, dia cuba untuk watak Ashraf ni untuk mendoktrin karakter polis yang ada ni. Dia bukan just perompak just aku nak kaya nak duit. Dia ada something beyond that. Yes, dia ada tujuan dia. Niat dia tu lah. Nama itu dia tu apa? Sama Gadin ke apa? Kita tak tahu. Macam Tania sebagai the only bunga dalam cerita ni Tak ada Ramona. Ada bunga lain? Ada tapi Ramona, cukuplah ada bunga Sabina ni. Ali. Okey. Ada banyak bunga. Oh ya. Okey, kita Hudson. Tania Hudson. Okey, tadi you cakap memang ada buat stunt dalam filem ni. Yang paling susah you nak buat. Yang kalau Abang Rosham tadi 8 take, you macam mana? Okey, Ke you Tania take tak away adalah. ke macam mana? Tania tak adalah macam loncat bas ke Tanjung Bangunan ke apa, tak ada. Tapi kalau kita buat action movie, kita tak lari daripada aksi-aksi lasak macam bermain dengan mercun, macam dia letupkan bangunan, lepas tu kita kena cross, macam kena jugalah sepihan-sepihan tu. Lepas tu ada benda-benda yang Tanya tak boleh nak cakap, boleh tengok, tapi ada benda yang menakutkan for me bila dia letak mercun dekat anggota badan yang untuk kasih efek tu. Tak boleh cakap ni kena tengok. Alright. Okey, tadi tanya apa? Tanya saya tanya Samsul. Sul. Ya. Ingat kau dah lupa aku dah. Lah kau asyik Kau lah aku tanya dia bukan main lagi Aku jangan Sul apa kau buat apa Sul. Aku chatty lah. Okay, kita ambil balik. Oh, ya ke? Samsul. Ya. Asyik watak aja. Kau dah tanya dah tadi kan? Tak, asyik tak ada ke watak baik yang lepas ni yang you nak buat macam you beriman, soleh. Kan dalam filem Munafik saya dah buat watak. Alah, itu pun kira jahat tau. Kau gali bini kau punya kubur tu, gali balik, tolak anak kau. Tengok tu. Kira jahat tau. Mana boleh buat budak macam tu? Jadi soalannya apa? Okey, Syamsul kira sebagai orang filem kan, bila when it comes to serious. menilai filem, membuat filem, satu karya, memang you take it very seriously. So bila when it comes to KL Special Force, saya ada sempat berborak dengan Abang Rosham, dia cakap this is the best karya yang dia pernah bekerja ataupun dia pernah shoot. So sebagai pelakon dan juga abang kepada pengarah, what do you think personally about this film? Okey, saya memang dah lama menantikan filem yang serius daripada Syafiq. Memang dia pernah buat Isolasi, Balon Fadil, tapi saya masih nantikan filem yang berat lah. Saya menganggap diri saya serious actor dan seorang pengarah dan juga peminat filem yang serius. So bila saya menyaksikan filem KL Special Force ni dah membuktikan lah Syafiq bukan hanya pengarah muda yang boleh menghasilkan filem komedi. Dia lebih daripada tu. Syafiq seorang pengarah yang matang. Saya boleh cakap. Ini bukan pasal adik kau cakap ni. Bukan pasal adik. No, serius. Sebab aku nampak Syafiq macam korek-korek. Bukan Tak. Okey, yang itu KL Special Force. Yang ini kita nak tunjuk. Dan sebelum tu, semalam waktu tengok Perdana ramai yang tergamam sebenarnya. Really? Ramai yang tergamam. Dan termasuk pelakon saya pun macam tergamam. Pasal kita memang nampak sisi lain Abang Roshamno, Datuk Roshamno. Dan memang pada saya sebagai pengarah dan juga peminat Datuk Roshamno, saya rasa ini adalah filem lakonan terbaik daripada dia. Ya, betul. Datuk Roshamno. Okay. Alright. Sebenarnya macam orang tahu bila when it comes to scope production, filem daripada Syamsul atau Syafiq, memang jangkaan orang untuk hit juta expectation mereka tinggi. Ya, so saya sebagai salah seorang penonton dan juga artis dalam industri tanah air ini, I'm so excited to see apa yang akan dibawakan oleh KL Special Force ni, because it's such a big thing for everybody. Yeah, what do you think? So this will be korang akan set another benchmark untuk filem, insyaAllah. Ya. Soalan? You know benchmark? Okay, mungkin apa yang korang nak highlight for this film yang kita orang tak tahu yang Sebab setiap kali keluar daripada scope production, mesti dia beat korang punya own film. You know, you beat your own film. So what your expectation? Okay, apa yang saya cuba nak buat kali ni adalah sebuah filem aksi serius yang mempunyai message dan bukan just aksi, tapi jalan cerita yang menarik dengan plot twist dan emosi. Itu yang saya nak sampaikan. Dari segi kutipan dan
respon orang ramai pula, itu macam bapak saya selalu cakap, itu rezeki kita tak boleh letak. Berapa juta kita nak collect, tak boleh. Itu rezeki, itu kuasa Allah. Terserahlah ya. Apa yang Tana nak tambah yang kita orang tak tahu pasal pemikiran filem ataupun pasal filem ni sendiri? Okey, juga Tana nak tambah macam filem ni juga kita nak tunjuk yang kita patut tahu pengorbanan sebagai seorang polis. You know, we should honour them yang kerja diorang tu sebenarnya susah. Yes. So, Sebab macam selalu kalau kita tengok polis kan, kita tengok, okey ada orang jahat, tangkap je lah. Tangkap susah je, sangat. Kita tak tahu macam mana proses dia kan. Diorang juga manusia yang ada keluarga, ada anak, ada bini. Diorang nak kena tangkap. Kena sacrifice. Yelah, takut dia pergi tangkap, keluarga dia pula kena ancam. Kan? Saya tahulah kerja polis. Bapak mutu saya polis. Syamsul, highlights yang you nak share dengan kami tentang filem ini? Okey, okeylah, saya dengan adik saya, kami daripada Scope Production dan kita orang tahu penonton Malaysia mahukan sesuatu yang lebih lah, yang luar biasa. So kami di Scope Production tak pernah mengambil mudah lah untuk bila menghasilkan filem. Dan bila setiap kali filem kami berjaya, alhamdulillah, syukur, thank you so much. Tapi yang beri satu tanggungjawab besar kepada kami. Kan? Jadi kami menghargai. Maksudnya kami tahu anda mahukan yang terbaik. Sebab saya juga penonton, walaupun kami filmmaker, kita orang pun movie goer juga sebenarnya. So kami tahu apa yang penonton mahukan, kita cuba berikan yang terbaik. Yes, memang kami Scope Production trying hard nak bagi. Memang trying hard.